이번에 입을 거 아니야, 무게. 비디오미. 비디오. 자, 그거 볼라. 비디오. 아, 이거 메가 봐봐, 한번 한번 볼. 이따 오란 자꾼. 예. Hello, sekarang kita nak pergi Zermatt. Kita duduk first class. Ah, padahal kita silap. Tapi yang tukang tiket tu best. Dia berit. Cara dia first class memang bagus. Dia tahu kita salah, dia tahu kita turis. Dia relax. Orang pun tak ramai, orang pun tak ada. Dia biarkan. Kita memang jujur. Faham? Alright. Tiket semua dah beli, dah settle. No problem. Okay, carry on. Bye. Dia tak nampak. Dah belok. Ini apa buat? Buatlah. Excited tau. Nak pergi Zermatt. Sampai salah. Naik first class cabin. Syok. Tak ada orang. Bye.